Mangsa banjir yang mengalami kemusnahan rumah sepenuhnya akan mendapat bantuan sehingga mencecah RM61,000, maklum Perdana Menteri Ismail Sabri pada perutusan tahun baru. Kerajaan juga akan menyediakan bantuan tunai sehingga RM5,000 bagi setiap keluarga untuk kerja-kerja pembaikan rumah kepada mangsa banjir yang mengalami kerosakan yang tidak serius. Walau bagaimanapun, bagi kerosakan serius, kerajaan sendiri akan menguruskan baik pulih dengan kos sehingga RM15,000. Manakala bagi rumah yang musnah dan tidak boleh diduduki, kerajaan akan membantu sehingga kos RM56,000 setiap unit rumah dibina baru, katanya. Menurut Perdana Menteri, memandangkan banyak sukarelawan serta NGO telah memberikan sumbangan peralatan kepada mangsa dan untuk mengelakkan pertindihan, kerajaan setuju memberikan wang tunai RM2,500 khusus untuk pembelian barangan keperluan mengikut kesesuaian masing-masing. Dengan bantuan itu, Ismail Sabri berkata, mangsa banjir boleh terus mengekalkan simpanan masing-masing dan menikmati dividen tahunan KWSP sekitar 5%. Sekaligus merancang masa depan dengan lebih baik selepas bersara. Saya berharap dengan pemberian ini, sedikit sebanyak dapat memberikan sinar baru kepada keluarga Malaysia, katanya. Tinjauan komen-komen pada laporan berita di hantaran portal berita, rata-rata rakyat meluahkan rasa tidak puas hati dan marah apabila tidak dapat mengeluarkan iCitra RM10,000. Memandangkan bukan mangsa banjir sahaja yang memerlukan wang pada ketika ini,